15 Superhero Ciptaan Malaysia Walaupun superhero di Malaysia tak terkenal macam superhero DC atau Marvel Tapi tak tak korang sebenarnya Malaysia banyak je keluarkan cerita-cerita superhero yang ramai tak tahu Ada yang diinspirasikan daripada legenda tempatan Ada juga yang lahir daripada sains dan teknologi Jadi apa kata kita senaraikan 15 superhero Malaysia yang patut korang tahu Yang ke-15 adalah Champion. Champion Mungkin ramai tak tahu kewujudan superhero ni Siri Champion berdasarkan watak dari sebuah komik tempatan Ia diarahkan oleh Mio Hashim Manap Dan antara pelakon-pelakonnya termasuk Noor Aminuddin Sebagai Anu Sirega atau Champion Shasha Saidin yang memainkan watak jahat Sebagai Hati Pecah dan juga Abon Misi utama Hati Pecah adalah untuk mencari dan menghancurkan Champion Kebanyakan daripada penggambaran Campiang dilakukan di Melaka termasuk di Gudang KTM yang menjadi markas hati pecah dan konco-koconya. Menurut penonton, siri ini agak mengecewakan kerana watak Campiang sering tewas dan ia dikatakan tergantung kerana tidak habis ditayang. Antara dialog yang masih kekal dalam ingatan peminat setia Campiang adalah Campiang is Campiang, bukan Superman, bukan Batman yang mana diulang berkali-kali setiap episod. Yang ke-14 adalah Cicak Man. Cak cak cak. Cicak Man merupakan sebuah filem adiwira komedi yang dikeluarkan pada tahun 2006 dan diarahkan oleh Yusri Abdul Halim. Filem ini merupakan yang pertama dalam genre ni dan menampilkan hampir 40% penggunaan CGI. Saiful Apek memainkan watak Hairi yang memperoleh kekuatan seperti si cicak selepas minum kopi yang mengandungi cicak virus Sejarah daripada itu, Hairi menjadi superhero menentang kejahatan Profesor Klon di bandar fiksyen Metropolis. Sambungannya, Cicak Man 2, Planet Hitam dikeluarkan pada 11 Disember 2008 di Malaysia, Singapura dan Brunei. Berikutan kejayaan filem ini di box office Malaysia. Filem ketiga bertajuk Cicak Man 3 telah dikeluarkan pada 12 Mac 2015 di Malaysia dengan pelakon baru di mana Zizan Razak mengambil alih tempat Saiful Apek. Yang ke-13 adalah Papaya. Papaya adalah sebuah siri drama televisyen yang dibintangi oleh Zul Yahya sebagai seorang lelaki lurus bendul yang bertukar menjadi superhero perkasa dengan hanya memakan buah betik. Siri ini disiar melalui slot aksi di TV3 setiap Isnin 9 malam mulai 18 Ogos 2008 hingga 9 Februari 2009. Papaya mendapat ilham dari kartun Popeye, seorang kelasi yang menjadi kuat apabila memakan sayur bayam. Dikatakan Zul sendiri yang memberi ilham ini dan beliau menerangkan buah betik sebagai pilihan kerana buah betik adalah buah-buahan tempatan dan cukup berhasiat terutamanya untuk melawaskan perut. Pada mulanya, pisang dipilih namun disebabkan kuatir ia mungkin akan menimbulkan masalah dan ketidakselesaan kepada penonton maka buah betik dipilih Watak Zul Yahya adalah seorang lelaki yang sangat lurus bendul Jujur dan tidak pandai menipu Kostum pepaya menampilkan sepasang tangan besar Buatan getah seberat 5 kilo sebelah Zul Yahya berkata Untuk memenuhi kehendak cerita ini Saya perlu memakai kostum yang diperbuat daripada getah itu Bayangkan Sebelah tangan sahaja dah 5 kilo Jadi untuk dua belah tangan dah berapa Susah juga nak pikul benda tu Nombor 12 adalah Bionic Drama Adiwira Bersiri terbitan KRU Studios yang disiarkan di TV3 mengisahkan seorang remaja bernama Nick lakonan Kamal Adli yang cedera parah dalam kemalangan jalan raya Nick lalu dibangkitkan semula dengan dilengkapi oleh pelbagai ciri-ciri robotik yang canggih yang dipasangkan pada badannya membuatkannya mempunyai kuasa ajaib Bionic yang diterbitkan selama dua musim ini adalah siri TV pertama terbitan syarikat KRU Studios Nombor 11 adalah Badang. Seperti yang ramai tahu, Badang adalah watak legenda yang berubah menjadi kuat selepas memakan muntah jin yang mana ditangkap ketika mencuri hasil tangkapan ikannya. Tetapi dalam filem Badang lakonan Datuk Ali Shukri ni, tiada kena mengena dengan legenda Badang yang kita tahu. Watak dalam filem ni, Badrul adalah anak buluh betong dalam mitos Melayu. Dia berusia 25 tahun yang lembik dan kemudian bertukar menjadi lelaki gagah apabila mendapat kuasa luar biasa. Setelah memiliki kuasa luar biasa, dia kemudian memilih nama Badang. Filem ini diarahkan oleh Profesor Dato Dr. A. Razak Mohidin. Nombor 10 adalah Armor X. Siri Armor X diterbitkan oleh sebuah syarikat produksi multimedia tempatan yang dikenali sebagai Sense Imagineering dalam bentuk 4 siri VCD. Ia mengisahkan tentang situasi pada masa hadapan. Satu skuad khas dikenali sebagai Cyber SWAT menghadapi ancaman kumpulan pengganas yang diketuai Fernandez Carlos. Skuad elit Cyber SWAT telah ditewaskan oleh pengganas apabila senjata mereka mampu merobek pakaian armor pasukan Cyber SWAT Penghasilan filem ini juga dibantu oleh syarikat motosikal Chris yang menyumbangkan motosikal prototipe untuk digunakan ketika pengambaran. Dalam filem ni, superhero tu mempunyai bantuan teknologi. Saintis kerajaan telah menghasilkan satu suit armor yang tercanggih dikenali sebagai Armor X. Nombor 9, Super Mark Tahu tak korang yang Nasha Aziz pernah juga berlakon menjadi superhero Memegang watak Amy Salim atau Super Mak, Nasha Aziz merupakan ibu yang sangat luar biasa dan mempunyai kuasa istimewa termasuk kekuatan serta kepantasan yang diwarisi oleh nenek moyangnya yang bergelar Tani dari Kepulauan Riau. Menurut latar belakang keturunannya, Tani telah menyelamatkan hidup seorang burung mitos yang dipanggil Garuda. Kisah bermula apabila burung Garuda itu terkena panah lalu terus rebah ke tanah. Lebih merumitkan, panah itu dibuat dari sejenis kayu yang suka dicari. Setelah diselamatkan oleh Tani, burung Garuda tersebut berubah rupa menjadi seorang wanita jelita. Demi membalas jasa, wanita tersebut mengadugrahkan lima kuasa sakti yang berlainan kepada Tani dan empat suku yang lain. Wanita itu turut menghadiahkan sebuah pingat yang unik kepada Tani yang boleh digunakan untuk menyeru semula burung Garuda mitos yang sangat berkuasa dan mampu menakluk dunia kuasa dan keistimewaan yang dimiliki Super Mark terpaksa dirahsiakan daripada suaminya yang merupakan seorang anggota polis bernama Riz lakonan Azhan Rani Nombor 8 adalah Mantra Mantra mengisahkan seorang anak muda yang mempunyai kuasa luar biasa Mantra bukan hanya sekadar nama tetapi ia mempunyai maksud di sebaliknya iaitu manusia jentera Kisah ini memaparkan perselisihan dua kumpulan robotik sama seperti berlaku dalam filem Transformers dan Iron Man. Filem ini dilakonkan oleh Tomok dan Shikin Kamal. Nomor tujuh adalah Wira Wajar. Bukan nama kreator Proton tapi ini adalah cerita superhero. Wira Waja adalah telemovie adiwira yang ditayangkan di Astro pada tahun 2010. Drama ini diarahkan oleh Zaki Zamani Osman Kisahnya bermula di mana seorang ejen elit bernama Razif secara tidak sengaja telah menyuntik solusi nano ketika berlaku satu serangan ganas di makmal rahsia yang Razif sedang bekerja Solusi nano ini menyebabkan Razif bertukar menjadi cyborg yang memiliki kehebatan luar biasa Wira wajah dilengkapi dengan suit bio dan berusaha keras untuk menentang pihak lawannya iaitu kerambit merah Nombor 6 adalah Satria Mega Drama di Wira Bersiri ini mengisahkan seorang pemuda bernama Azam yang mampu memiliki kuasa luar biasa dan mampu bergabung menjadi pahlawan cyber bergelar Satria Mega. Satria Mega datang ke bumi adalah untuk menentang Putra Sandora dan pengikutnya Uka, Rika yang telah bebas di bumi. Namun, kuasa Satria Mega terhad di bumi dan memaksa dia bergabung dengan Azam bagi mengembalikan semula kuasanya Sejak kehadiran Sandora dan pengikutnya, bumi tidak lagi aman dan timbul banyak kes jenayah. Azam dan Satria Mega bekerja keras untuk menghalang agenda jahat Sandora. Sehinggalah berlaku pertarungan sengit antara Satria Mega dan Sandora dan memaksa Satria Mega meminta bantuan penduduk bumi untuk menewaskan Sandora. Dalam drama superhero ini juga menyelitkan unsur-unsur seni mempertahankan diri silat Melayu. Nombor lima adalah Captain Boleh. Pada tahun 2008, Astro Ceria telah mengeluarkan siri Captain Boleh. Captain Boleh mengisahkan tentang Awi, seorang lelaki yang dilahirkan dengan memiliki pelbagai kuasa luar biasa yang berubah-ubah pada setiap masa. Awi merupakan seorang yang baik hati tetapi keletahannya yang cuai telah memaksanya untuk menjadi superhero yang menyelamatkan pelbagai bencana dunia dengan bantuan tiga sahabat cilik Keadaan semasa selalu dikucak-kacikan oleh Profesor Mamat yang sentiasa menentang dan ingin menakluk dunia. Bagi menjalani kehidupan yang normal, Awi memandu teksi bagi mencari nafkah di samping menyelamatkan dunia dengan kuasa luar biasanya. Drama bersiri Captain Bolik ini padat dengan aksi-aksi mendebarkan dan melucukan terutama sekali apabila kuasa Awi akan hilang dengan tidak semena-mena apabila mendengar perkataan Alamak! Yang keempat adalah Keluang Man! Kluang Man merupakan sebuah siri animasi televisyen Malaysia terbitan UAS Animation Studios yang bersiaran di TV1 dari 1968 hingga 2005. Ia diilhamkan oleh Kam Ismail semasa perbincangan di meja bulat bersama pasukan pengasasnya pada Jun 1967 kerana menginginkan kehadiran adiwira kebangsaan pada ketika itu. Reka bentuk watak tersebut Kemudiannya dibangunkan oleh Raja Zaharuddin Shah Raja Chip Bekas animator Usop Santorian Pada tahun 2008 Kluang Man ditayangkan semula Melalui saluran TV9 Di sebalik topeng Kluang Man Borhan adalah seorang pesakit Sakit jiwa dan menetap di hospital bahagia Tumpoi dia merupakan seorang jago silat sebelum dimasukkan ke dalam hospital gila Borhan akhirnya menghilang diri selepas van yang dinaikinya terbabas lalu jatuh ke dalam gaung. Borhan mempunyai tunang bernama Suri namun telah diculik oleh Samse yang juga pernah bertindak memukul Borhan di kepala. Akhirnya, Borhan terpaksa dimasukkan ke hospital untuk rawatan susulan. Nasib Borhan setelah menghilangkan diri tidak diketahui keadaannya. Kehilangan Borhan dalam siri Kluang Man amatlah misteri. Film Clown Man versi live action juga bakal dikeluarkan pada Mei 2025 terbitan Astro Shaw pelakon yang memegang watak Clown Man adalah Nasty Nombor 3 adalah Agent Ali Agent Ali merupakan sebuah siri animasi Malaysia yang diterbitkan oleh Prime World Studios bersama WOW Animation dan ditayangkan secara perdana mulai 22 Disember 2013 Kisahnya mengenai seorang murid darjah 6 bernama Ali yang menjadi seorang ahli perisikan untuk sebuah pertubuhan rahsia secara terpaksa kerana tidak sengaja melibatkan diri dengan misi pertubuhan tersebut menentang musuh. Semuanya bermula apabila Dos, seorang ejen jahat yang cuba mencuri sebuah alat berteknologi tinggi yang mampu mengubah dunia iaitu Iris. Ketika Dos cuba menyerahkan alat itu kepada rakannya tanpa dirancang Ali telah mendapatkan bungkusan berisi Iris dose dan trace cuba mendapatkannya semula tetapi dalam insiden itu Ali telah mengaktifkan sistem iris sehingga hanya dirinya saja yang mampu menggunakan alat tersebut oleh disebabkan itu Ali terpaksa menjadi ejen baharu mata dan menyelamatkan bandar cyberaya daripada sebarang ancaman bahaya Nomor 2 adalah Bobo Boy Bobo Boy ialah siri animasi dan franchise media Malaysia terbitan Monster Studios Siri ini berkisahkan seorang budak lelaki bernama Bobo Boy yang mempunyai kuasa berasaskan elemen alam. Bersama-sama kawan-kawannya, mereka membentuk satu pasukan dan berjuang melindungi bumi daripada ancaman makhluk asing yang cuba menakluki bumi. Nombor satu adalah Tombiro. Filem adaptasi novel karya Ramli Awang Musyid Tombiro, Penunggu Rimba ditayangkan pada 12 Oktober 2017 membariskan nama pelakon hebat seperti Zul Arifin, Farid Kamil, Nabila Huda, Dato' M. Nasir, Fahir Kusairi dan ramai lagi. Tombiro menceritakan tentang Ejim, lelaki bertopeng yang digelar sebagai Tombiro oleh penduduk di Sabah kerana menganggapnya sebagai penunggu rimba. Kehadiran Tombiro penuh misteri dan sering ditakuti serta dicaci oleh penduduk kampung. Apabila Wong dan kuncu-kuncunya membuat kacau di kampung untuk meneruskan aktiviti empangan, satu insiden telah berlaku dan menimbulkan kemarahan Tom Biro. Sementara itu, Amiruddin menganggap Tom Biro sebagai punca keperitan hidup keluarganya dan mula menyejaknya. Wartawan Wan Suraya yang mengikuti perkembangan isu syarikat Tan Sri Berham turut mengikuti jejak Tom Biro. Wan Suraya dapat rasakan Tom Biro tidak berbahaya seperti diperkatakan. Jadi, itulah senarai 15 superhero ciptaan Malaysia. Mana satu di antara super superhero ni kegemaran korang? Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di bawah. Nama saya Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.